وجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العالم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل العقدة من لساني يفقه قولي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من سلك طريقا يلتمس فيه علما Sahalallahu lahu tariqan ilal jannah Au kamakal Yang membawa maksud Barang siapa yang mencari jalan Yang mana jalan yang dicarinya itu Membawa dia kepada ilmu Maka Allah SWT akan memudahkan baginya Jalan menuju ke syurga insyaAllah Hai di sini tuan-tuan datang dalam beberapa jalan Tariq ada daripada jalan yang sahih diriwayatkan oleh Imam Muslim dan ada daripada jalan Hasan sahih daripada Imam Ibnu Majah Terima kasih pada tuan pengerusi yang mengenai tentang SOP normal baru Tuan-tuan, saya bukan nak mengambil kerja Kementerian Selepas PKPP ni Dikatakan Kita akan meneruskan dengan PKPN ha. Apa tu? Meneruskan normal baru yang agak pelik Bagi kita Imam pun Kadang-kadang tersasul Aku pun tersasul Rapatkan soft tu kan Sufu vakum Tersasul, rapatkan soft makmum belakang yang udah bengang ni nak apa apa jarang dah. Teterr <tuk> mati Allah itu normal baru yang kita kena patuhi. Karena kalau ikut kata ya Perdana Menteri, abah kita selagi tak jumpa vaksin selagi itulah kemungkinan kita kena berhati-hati. Nahzar, ya berhati-hati itu adalah daripada maqasid syariah iaitu lihidzun nafs menjaga nyawa. Juga saya ucapkan terima kasih kepada Abang Abu Bakar daripada page audio kuliah. Jadi kuliah malam ini dirakamkan atau secara live kalian tuan-tuan boleh tengok balik dalam page audio kuliah. tuan mati Allah malam ni saya nak membawakan ayat daripada surah At-Tur. Di mana Allah SWT berfirman a'udzu minasyaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم إنا كنا من قبل ندعوه إنه هو البر الرحيم ينبر مأسود وأقبل بعضهم على بعض أقبيل mereka ini dibangkitkan ada ulama menyatakan kata Ibnu Abbas idza buisu min quburihim ada dua keadaan ada dua situasi kata Ibnu Abbas radhiyallahu anhu situasi yang pertama ialah ketika mana kita ni manusia ini anak Adam ini dibangkitkan daripada kubur dalam keadaan keadaan dalam keadaan sa'ala ba'duhum ba'dha dalam keadaan kita tercengang-cengang ya tasalun antara kita tuan-tuan bertanya-tanya ha, bukan macam lagu rock tu bertanya-tanya pada sembunga itu dah tak tak ada tanya bunga ada akhirat nanti tak ada bunga-bunga no mak bunga no apa yang akan kita tanya ni tuan-tuan tentang keadaan kita ni nak menghadapi akhirat ni tuan-tuan masya-Allah. Ini yang Saidina Osman bin Affan apabila tuan-tuan dia berada di kubur dia menangis tersisik-sisik bukan ansyidan. Sampai sahabat tengok dia menangis ni sayu berbena. Orang Perak, orang Parit kata ngobok. Kulaan tak tahulah apa. Ya. Menangis. Para sahabat berkata kepada Sayyidina Osman, Wahai Osman, Wahai ya, Sayyid Osman, Apabila kamu mendengar cerita syurga neraka, Nampak sedih. Tapi tidak sesedih, Not so sad, Tidak sesedih macam kamu tengok kubur ni. Ketika berhadapan dengan kubur, Tengok keadaan kubur, Suasana kubur, kamu menangis. Menangisnya cukup cukup orang kata sayu berbenah. Kenapa? Sina Osman bin Affan datang mengingatkan kepada kita. Kita ni pun kena ambil peringatan ni. Hmm? Apa dia? Kata dia, Innal maqabir Kubur itu adalah awalul manzil min manazil akhir. Allah Rabbina. Kubur ini adalah tempat pertama kita direhatkan sebelum masuk kepada namanya alam akhirat. Sekiranya dalam kubur ini kita okey. Dalam kubur ini tuan-tuan kita okey. Bukan nak okey ni. Kita boleh menjawab soalan-soalan yang diberikan malaikat muka dan nakir. Allah Rabbi. Tuan-tuan apa Soalan kubur ni apa? Marabuka Waman Nabi Yuka Apa dah Ustaz Apa dah Ada orang kata saya Ustaz hmm, Saya kata apa dah Tu Kitab Talqin tu Saya rendam dalam air Saya minumnya InsyaAllah Solid apa hmm, Tuan-tuan Yang menyebabkan kita boleh jawab Yang Nabi sebut Isbat Sibat Mana tu teguh dalam menjawab soalan muka dan nakir ini yang Nabi suruh umat Islam mendoakan bila ada orang mati, sahabat kita mati. Apatah lagi mak bapak kita, apatah lagi saudara mara kita. Doakan bagi ahli kubur ini, apa dia? Sibat. Apa itu? Teguh dalam menjawab soalan muka dan nakir. Sebab dia sedang menjawab soalan muka dan nakir, doakan. Apa dia? Agar dia teguh menjawab, jangan dia tidak boleh menjawab. Ha, ni takut tuan-tuan. Apa yang bagi kita menjawab tuan-tuan? Ini banyak kali ustaz sebut dah. Sedekah jariahnya ilmu yang bermanfaat. Paling kurang tuan-tuan, anak yang soleh yad'ulah yang mendoakan kita. Ada benda ini selamat. Ya ini Sina Osman menangis betul-betul. Katakanlah. kata Sina Osman, kalau dalam kubur ini kita berjaya dengan soalan-soalan tersebut, fama ba'dahu aisar. Maka apa dia? Urusan selepas itu mudah. Tapi kalau dalam kubur tuan-tuan kita tak boleh nak jawab. Marabuka kita hanya jawab la adri. Aku tak tahu. Tahu. Tapi dalam kubur ini tuan-tuan kerana sedekah jariah kita tak ada kedekut, tak ada mansin, tangkai jerin. Saya tuan-tuan kadang yang jual durian jangan marah eh. Ya. saya tengok banyak orang jual durian ni tengok ada sekilo RM6 betul eh? Ya? ipo sekilo haji RM15 dahsyat betul eh? Ya. pokok Malaysia benih Malaysia tanah Malaysia harga Israel kan nama marah orang jual durian ni ustaz ni nak kena ni ustaz ni tak terah mati ya Allah bila beli durian ni cerita beli durian dia kata, Ustaz... ...nak beli derian pun berkira. Buat salah Ustaz, sedekahlah Ustaz. Janganlah kedekut sangat. Sebab saya beli tiga biji hari itu... ...sekilo RM15. Tiga biji hari itu, tuan-tuan, RM70. Oh, orang pari kata raban Tebin, bayung. Tapi pasal kita tahu isi dia bagus... ...isi dia tebal... ...kita ambil. Tapi itu dia kata, Ustaz. Takkan bab beli derian pun eh nak berkira tempoyak sebukir kecil lima ringgit pun nak berkira eh bak derian tempoyak berkira macam mana nak berjuang untuk Islam apa kena mengena dengan perjuangan Islam dengan derian tuan dia punya hujah tuan tuan ya dia punya hujah tu cukup cukup hebat Tentara mati Allah kalau kita ini daripada segi keuangan kita sedekah jariah ini dalam bab yang kita suka kita sanggup habis berbelanja ini masalah bab tiga biji macam akulah bukan koma teman tiga biji tujuh mulu tak apa tak ada masalah ya? murah tu tapi bila datang tabung masjid yang beroda malam ni ada tak tabung masjid ada sila ya sila edarkan sekarang bila mari tabung banyak jangan kita nak masuk dua ringgit tu rasa berat. Weh. Nak masuk dua ringgit tuan-tuan kita buat buat tidur. Ha kata Kelate rakyat generu. Bila tabung tu jauh? Ha, eh, dah jauh tabung tu, tak jadi bagilah. Kalau begini keadaan kita tuan-tuan ada masalah dalam kubur ni nanti. Masya-Allah tuan-tuan. Ini nak Uthman menangis ni. Tuan -tuan, kalau tuan-tuan, kalau tuan-tuan dalam bab-bab ya infaqu fi tuan-tuan beriman dengan firman Allah SWT ya. Masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi ni. Ya, umpama orang yang membelanjakan duit dia infak belanja pada jalan Allah ini seumpama so, habbah kata Allah Taala seumpama so, sebiji benih yang menumbuhkan sepohon pokok Setiap pokok itu ada tujuh dahan. Dan setiap dahan ada seratus ranting. Satu kali tujuh kali seratus, tujuh ratus kali ganda. Tuan-tuan, dengan duit yang ada Allah bagi, dengan pencen yang ada Allah bagi, dengan gaji yang ada Allah bagi, untung niaga yang Allah bagi, tuan-tuan infak pada jalan Allah. Tidak kedekut daripada segi itu. Maka tuan-tuan, dalam kubur besok, insya Allah akan dipermudahkan aisyar maisura apa maknanya yassar yassarullah Allah Ta'ala akan mudahkan kita urusan dalam kubur tapi kalau tuan-tuan ada perasaan kita rasa rugi sedekah di masjid baik aku pi pekena di kedai kari ikan semilang Oh, hmm, Ustaz Lopi dia ada janji lah malam ni Kari ikan semilang Tak ada siap nah. Kalau kita rasa rugi tuan-tuan Nak belanja kepada orang miskin Nak bagi pada orang miskin Nak bagi pada program-program agama Nak bagi untuk program-program akhirat Kita rasa rugi Lebih baik aku beli top up Supaya dapat Tengok YouTube contoh Bukan orang sini Ni Korea Selatan yang cerita ni Kita rasa tuan-tuan Lebih baik duit ini Aku belanjakan untuk apa dia Kepuasan diri Sedangkan tuan-tuan Allah, segala-gala yang kita belanjakan itu daripada sedekah jariah kita itu tidak diberikan kepada jalan Allah yang sebenarnya kita ada masalah dalam kubur nanti. Aw an man yuntafa di disebelah ani yang menyelamatkan kita dalam kubur ni apa dia? Ilmu yang bermanfaat. Jadi saya ucapkan tahniah pada tuan-tuan yang boleh duduk tunggu Walaupun kena buat penjarakan sosial Tuan-tuan boleh tunggu Alhamdulillah Ada di antara sahabat kita Tuan-tuan Bagus dah Datang masjid Tapi dia tak boleh tunggu Kita sangka baik Mungkin dia ada urusan Yang tak dapat dielakkan Atau mungkin Isteri dia pesan dah Lepas dia jemaah maghrib Balik Itu ha, yang dia balik Tuan-tuan ha, Bukan orang sini Jangan marah sebab saya teringat tuan-tuan ada cerita. Ha, ini seorang ya, ustaz cerita bagaimana seorang raja yang takut sangat pada isteri dia. Ha, ini cerita motivasi lah. Jadi tuan-tuan mati Allah sehingga dia ni dimarah di istana sehingga semua orang dengar. Ish, eh? Menteri dia malu lah dia. Bendahara dengar. Menteri-menteri apa ni laksamana semua dengar. Dayang-dayang semua dengar. Akhirnya dia kata pada bendara, bendara cuba cari mana di antara rakyat beta. Sebelum tu dia tanya dulu orang oh istana, siapa yang tak takut bini? Kalau tak takut bini bagi saya petua, bagi beta petua. Semua mengaku takut bini. Pasal apa? Hormat pada sultan. So dia kata istihar pada rakyat, cari mana rakyat yang tak takut bini, bawa menghadap beta, beta nak tanya. Apa rahsia dia? So tuan-tuan, bendahara pun isti'ar dipendekkan cerita kumpul rakyat. Jadi kata bendahara, siapa yang takut bini duduk belah kanan. Siapa yang tak takut bini ni stay sini. Jangan pindah kanan kiri, stay di sini. Tuan-tuan mati Allah, akhirnya rakyat ni dia sayang kat raja ni tak nak raja terasa semua pergi belah kanan tuan-tuan Mengaku takut bini Kecuali seorang je tuan-tuan Duduk sambil peluk kepala lutut Raja pun rasa Estonis kata orang putih Kagum Raja kata ha, ah, Mika Mika seorang je yang tak takut bini Bagus Cuba Mika bagi tahu dengan beta Apa rahsia dia Hak amba Allah yang peluk kepala lutut ni tuan-tuan dia dia pun kata rahsia patik tangku rahsia patik rahsia patik begini tangku tadi masa nak keluar rumah isteri pesan duduk setempat jangan ubah-ubah tempat tuan-tuan rupanya -tuan. lagi takut bini tuan-tuan tak mati Allah sebab itu kalau kita nakkan ilmu kalau kita nak selamat di akhirat dalam kubur nanti tentang alam barzah sebelum akhirat, apa dia? Carilah ilmu. Saya ucapkan tahniah tuan-tuan. Yang datang hari ini malam ni. Mudah-mudahan yang datang malam ini Allah permudahkan urusan soal jawab dalam kubur. Yang ketiga, waladin salihin ataupun anak yang sah salih. Anak kita jadi apa tuan-tuan? Kemana kita lorongkan anak kita ni? Anak saya tante yang sulung saya suruh masuk sekolah agama. Suruh masuk sekolah agama SABK. Belajar agama, ambil sanawi. Dapat jayib. Tapi tuan-tuan kita tak boleh paksa, betul tak? Bila dia minat satu bidang tuan-tuan, dia minat matematik saya suruh dia stay, ambil stamp, sijil tinggi agama. Tapi dia, tak nak lah ayah. Habis kamu nak apa cita-cita kamu? Nak jadi arkitek. Dia minat sains dan matematik. Tuan-tuan, kalau ikut kepada hadis Nabi ni, wala dan salih. Kita nak jadi anak ni anak yang salih. Dan untuk memastikan dia ini anak yang salih, kita nak susun dia ke bidang agama. Betul tak? Tapi tentang mati Allah, kita boleh merancang Allah Ta'ala yang menentukan. Qul la yusibana illa ma kataballahu lana katakan ajar kepada umat kamu wahai Muhammad tidak akan ada yang menimpa umat kamu melainkan apa yang sudah ditulis oleh Allah SWT jenuh kita pujuk jenuh kita lorongkan dendak juga tuan, -tuan. dan baru ni dapat tawaran masuk politeknik ongkoh rumah pada pandangan saya kalau boleh nak pergi Al-Azhar sebab saya dilorongkan begitu oleh ayah saya. Ha, ingat kan? Saya masuk ya, mengaji dulu sampai petai pun ayah saya tak bagi makan. Bayangkan. Bila aku tahulah petai dengan tempoyok Saya tuan-tuan kalau petak lima papan tu no problem. Yeah. Tapi baru nak ambil satu mata tu. Masa tu tengah STA, CJ Tinggi Agama, ingat ni? Sebelum pergi Mesir tu. Baru nak ambil satu mata peta tu Ayah kata Bakal ulama tak boleh makan peta Udah tuan-tuan Kenapa? -tuan. Makro Kata Tak mati Allah Anak yang soleh ini Kalau tuan-tuan dapat lorongkan ke bidang agama Itu satu kelebihan Tapi kalau dia memilih akademik tuan-tuan Kita tetap kena pastikan daripada segi bidang agama ini pendidikan tarbiyah agama ini fasfaru bizatid din. nabi sebut sampai nak pilih jodoh pun pilih yang agamanya itu sahibatud din sahibud din atau sahibatud din oh, dia seorang yang pakar pandai tahu arif dalam bidang agama baik anak lelaki maupun anak perempuan anak lelaki dipanggil sahibud Anak perempuan dipanggil sahibatuddin. Ini semua ulama lama hadis. Maknanya tuan-tuan, tak kisahlah. Dia nak jadi engineer ke, nak jadi architect ke, nak jadi doktor ke. Pastikan anak ini mengetahui agama, bidang agama. Supaya paling kurang, tuan-tuan meninggal nanti, dia boleh menjadi imam. Nak jadi imam macam mana ustaz? Tarawih PKP, PKP hari itu pun berpeluh dari suruh jadi imam. Tuan-tuan ya. ada pengalaman Jadi imam tarawih apa-apa ni ya. Saya ada seorang tu tanya Ustaz macam mana Ustaz Nak jadi imam ni susah pun no. Apa yang susahnya Yalah Ustaz saya ni Bukan hafal surah panjang-panjang Surah pendek-pendek je Ustaz Ustaz boleh tak tak payah baca surah Baca Fatihah aja. Boleh Baca patihah tu Itu yang rukun surah ni Tak payah baca pun sah Lepas tu kawan dia lagi Ustaz apa lagi Ni ustaz antara nak tarawih tu ustaz Nak rokaat ke rokaat tu Udah tak tahu selawat pula ustaz Satu selawat pula Selalu ngikor ngekor Kata orang parit ngekor Selalu ni ikut je ya, belakang Orang selawat Allahumma salli ala Muhammad Dia ikut pun tak betul Alah alah mana orang punya ustaz? Mana gayanya? Tak payah selawat, saya kata. Tak payah selawat. eh? terus je. Habis je tu bagi salam, terus je naik. Buat rakaat yang seterusnya. eh? sambung lagi dua rakaat. Ustaz, udah ada lagi tu. Asyok <tuh>, tuan-tuan. Apa pula lagi ni? Doa tak kerti bahasa Arab, Ustaz. <tuh>. Yang saya tahu, Allahumma barik lana fima razaq dengan Dengan Allahumma janib namna syaitan. Ha, tuan Tu doa apa tu nak? Jadi nak nak syaitan tu. Itu doa nak jima tu. Ha, itu jadi hape tu nak. Allah saya kata baca lah doa melayu. Ha, apa eh, payahnya? Baca doa melayu. Dewasa lagi. Aku tutup empon tu nak. Baru tahu. Ha? Baru tahu. Pasal apa tuan tuan? Sebab mungkin dulu kita tidak terfikir. Ini hikmah PKP ni. Kita tidak terpikir, Tuan-Tuan, nak jadi imam. Kita tidak terpikir, Tuan-Tuan, nak baca doa. Tuan-Tuan, mati Allah, anak-anak yang kita tak lorongkan, dan kita merasai bagaimana payahnya, Tuan-Tuan, untuk jadi imam baca doa ni, bagaimana pula anak-anak yang kita tak lorongkan dan jadi macam kita juga. Sekurang-kurangnya, Tuan-Tuan, anak ni boleh baca doa, Allahumma firlahu warhamhu wa'afihi wa'afu'anhu wa akrim nuzulahu wasi' Khalahu. sekurang-kurangnya tuan-tuan anak ini boleh mendoakan kalau tak jadi imam solat jenazah pun mendoakan kepada kita paling kurang ba'da solat lepas sembahyang Allahumma ighfirli wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira paling kurang tuan-tuan ampunkan dosaku ya Allah dan kedua ibu bapakku ya Allah kasihani mereka ya Allah Ketika mana? Dalam kubur nanti, Ya Allah. Ketika mana? Ketika mengadap nanti, Ya Allah. Engkau di padang masyar nanti, Ya Allah. Antara nak lorong ke mana nak pergi ni? Syurga ataupun Neraka. neraka. Paling kurang, Tuan Tuan. Ya? Dan kata Ibn Abbas lagi, Tuan Tuan. Yata itu, maksudnya bukan saja di dalam kubur. Bukan saja selepas dibangkitkan daripada kubur. Waqila ada juga yang dikatakan fil jannah iaitu setelah dimasukkan ke dalam syurga. Kata rahmat Allah dalam syurga nanti yatasaalun ayyu yatazakkarun ma kanu fihi fid dunya min at-ta'ami wal khauf min al-aqibah. Dalam syurga nanti ulama menyatakan kita akan berbual-bual. Sama ada dengan ahli syurga di tengkat yang berlainan. Mana tahu tuan-tuan masuk tengkat syurga Jannatul Firdaus yang paling tinggi. Maka syurga yang paling tinggi tuan-tuan kita jumpa dengan syurga yang di tengkat bawah sikit. Ketika itu yatazakaruna kita saling bercerita. Alhamdulillah ya Allah ya Tuhan. Dapat masuk dalam syurga. Ani ah, entah duduk syurga Firdaus lah. Alhamdulillah syurga Firdaus. Oi, teman syurga bawah sikit ni. Cuba cerita sikit macam mana boleh dapat syurga Firdaus ni. Lalu disebut oleh Ibnu Abbas ini, maka fihi fid dunya taabi wal khauf min aqibah Kenapa boleh dapat syurga Firdaus syurga tertinggi ni tuan-tuan? Kerana apa? Dunia hari tu aku jenuh letih, tak Letih tak tuan-tuan nak datang masjid malam ni? Saya pun letih tuan-tuan. Daripada kampung gajah tadi. Mari pula bagan, bagan orang sini panggil bagan sarai. Kulaan kata bagan sarai tuan-tuan. Datang pula ke bagan serai ni memandu pula. Tadi kampung gajah 60 km. Sambung lagi berapa puluh kilometer ke sini tuan-tuan. Tuan-tuan, ya Allah, bila taat letih bila rasa letih cerah masa depan duduk dalam syurga firdaus ini yang kita hendak bukan sebab kari ikan semilang tu sangat no tadi saja usik je tuan-tuan eh? eh, depa tu ustaz sanggup mai kari ikan semilang oi lahap sungguh dah <tid> tetaplah mati Allah saya ulang balik bila ahli syurga ini berbicara sesama mereka Ya tasa'aluna ma'adab Kata Ibn Abbas Tuan-tuan cuba bayangkan tuan Can you imagine kata orang putih Tuan-tuan bayangkan tuan, tuan duduk di syurga nanti Syurga yang paling atas Darjatul Rafi'ah hmm? Darjatul A'la Duduk di tempat yang paling special Syurga Firdaus lah katakan Ketika tuan-tuan bertemu dengan ahli syurga yang lain Sambil itu berbincang, bersembang Ya tazakarun katimna abbas akan menceritakan Menceritakan Dengan rasa bangganya Tuan-Tuan menceritakan Macam mana boleh dapat tempat yang tinggi ini Tempat yang special ini Maka kita akan berkata Makanu fihi fid dunia minat ta'abi Dunia hari itu penat Nak pergi mengaji Lepas tu sekarang saat lagi nak pi apa kuliah Al-Quran, apa kelas Al-Quran. Saat lagi sekarang kita ni kena tengok jaga anak-anak ni pi dak kelas kafa. Tahu dak anak-anak ni solat, tahu dak dia baca Al-Quran. Lepas tu saya lagi kena tengok pula isteri ni lagu mana. Tutup dak aurat ke rambut terkeluar nampak colourful kuning ada coklat ada burung jampuk pun terkejut tengok Tuan Tuan mana di dunia ini Tuan Tuan kita penuh dengan keletihan exhausted kata orang putih oh letih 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 nak ikut agama ni letih nak jaga syariat ni letih nak memperjuangkan Islam lagi letih Tuan Tuan dengan usrahnya dengan mesyuaratnya dengan perimpunannya Oh letih, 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 letih Tapi yang letih ini tuan-tuan Yang menyebabkan kita masuk dalam syurga Firdaus Siapa kata? Ibn Abbas radhiyallahu anhu Masya Allah tuan-tuan Tak, letih Tapi kalau dalam dunia ni tuan-tuan Tak ada letih, relax Relax Tak pergi selanjutnya Apa? Dia apa ni mengamalkan SOP lagi Malas nak pergi ah. Jumaat tapi ah kena beratur ah. Tak nak ah. IP sudah cukup jumlah orang kena balik. Ah, kena balik ai eh. kita maki hamun AJK masjid eh. tak yah mari terus. Eh. Orang yang datang masjid ni tuan-tuan tiba-tiba cukup orang. DPB AJK kata tuan-tuan dah cukup 40 contoh. Sekarang ni ikut kapasiti masjid Dah cukup 70 encik Minta maaf Encik Tak boleh masuk Tuan-tuan bila tak boleh masuk tu Letih dah Letih eh? Kita mari jauh ni Nak semayang Nak semayang dekat masjid daerah Banyan Serai ni Tiba-tiba AJK kata Enough Full Tak boleh masuk Tak Letih dah Letih ni tuan-tuan berbaloi Letih tuan-tuan datang majlis nak menunaikan ibadat ini berbaloi. Kenapa berbaloi tuan-tuan? Kata Ibn Abbas, minat ta'abi bila letih tuan-tuan. Kita dapat letih nak buat syiar agama, salat, fardu dan sebagainya. Maka duduklah kita di jannah yang paling tinggi. Nanti kita akan cerita sama orang. Eh macam mana boleh masuk syurga-syurga ni? Wah aku hari tu. Masa PKP, pergi masjid lima kali pih sekali je dapat masuk empat kali kena balik oh letih oh tang letih ni yang kita dapat firdaus ni tuan-tuan apa lagi tuan-tuan ya Allah wal khawf minal aqibah yang kedua apa dia takut dengan azab Allah ni orang yang duduk syurga paling tinggi nak buat ni takut hmm? ad dunia signulil mukmin. dunia ini tuan-tuan adalah penjara bagi orang yang beriman. Kenapa tuan-tuan? Penjara ni apa yang boleh buat dalam tuan-tuan? Dia tak macam orang bebas. Penjara ni tuan-tuan dia kena patuh ikut masa. Dia ada pula ada benda yang boleh makan, tak boleh makan. Ada benda yang boleh buat, tak boleh buat. Dan dia tidak boleh bebas dengan ruang yang diberikan tuan-tuan. Bagi orang yang mukmin, orang yang beriman, dia kena ada rasa takut ni. Khauf. Sebab itu Nabi sallallahu alaihi wasallam tuan-tuan menyatakanlah suatu hadis wa innal mu'mina bainal makhafatain. Kalau merasakan diri ini nak menjadi orang yang mukmin beriman, dia mesti ada dua ketakutan. Di antara dua ketakutan Baina ajlin qad madha la yadri kaifa Allah azza wa jalla fih. Ketakutan apa tuan-tuan? Masa yang lalu kita ni macam mana? Ah, saya tak mau tanya lah tuan-tuan, sejarah tuan-tuan saya tak mau tanya. Dulu jenis ya badabadu. Yang jenis getah, Getahmu, Getah mu, getah jua. Ha, hmm. ada. Di parit tuan-tuan ada seorang pak haji tu cerita, kebun getah dia luas nak suruh warga asing toreh dia tak mau dah pasal apa depa bukan toreh ustaz depa takik habis mampus eh, pokok aku so dia nampak sendiri ah eh. ya? dia nampak sendiri dia kata tuan-tuan Allah bila dia buat sendiri kebun dia bereka-reka jadi dia tak boleh toreh pagi kutip kejap-kejap itu lepas eh, penuh tu dia, dia tak mampu so dia dah kata dia datang petang sikit pasal apa? umur dia tuan-tuan umur dia sudah meningkat tapi petang tuan-tuan dia datang getak dia lebuh curi dia orang yang mencuri tu pula letak satu nota macam Robin Hood apa nota tu tulis? dia kata Mika ni Nurih rajin ngutip malah tuan-tuan Siapa buat kerja ni Orang kampung itu juga Betul Di kampung Orang gelar dia setan Ni setan kampung Tuan-tuan Ingat dah zaman dulu Zaman-zaman hmm. Kalau ayah saya zaman pok Yeye Sekarang ayah dah umur 85 lebih kurang Dah uzur dah Tuan-tuan ingat -tuan, Zaman-zaman Berori Marantika dulu Ingat tak dosa zaman tu? La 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 Ingat tak zaman tu? Naik motor Vespa Scrambler Ingat tak? Mak Haji, isteri kita masa tu Kita belum kahwin pun Tapi tu dia peluk rapat Betul tak? Orang pari kata rapat beruk peluk batang nyur tu Rapat letak dagu atas baung. <tuh> Dah bertaubat ke belum? Ingat tak tuan-tuan apa kita buat bawah pokok ketapang hari tu? Buat-buat lupa lah pula. <laughs> nah, kalau zaman saya dengan Abang Abu ni zaman rok kapok dulu. rambut panjang. Eh? Orang pergi semayang, pergi melepak bawah pokok, main gitar. Nyanyi Rozana Kau gadis idaman ku Datang Tok siap Astagfirullahaladzim Bila nak tobat budak-budak setan ni Sudah-sudah jadi ustaz dah Tuan-tuan Tuan-tuan eh? mati Allah Saya tak mau tahu Apa cerita tuan-tuan yang lalu Apa dosa yang tuan-tuan telah buat Tapi Nabi kata Kita kena ada rasa khauf takut Aku apa dia? Ya Allah, ya Tuhan. Kaifa Allah azza wa jalla fi. Apa yang Allah akan buat dengan masa-masa aku yang lalu? Yes, aku dah bertaubat. I have done the repension. But it is acceptable. Tapi adakah taubat aku ini Allah terima? Ni kena risau. Allah terima tak taubat aku ni tuan-tuan yang aku duk curi barang orang kampung? yang aku curi pokok buah hari tu yang aku pergi kecewakan anak dara kita punya awet saya tak mau tanya lah tuan-tuan punya awet berapa orang ha, dia ada seorang sahabat tanya awet kau berapa orang dia tengok hati oh. tengok langit ke tujuh ha, rasa-rasa dalam 151 tuan-tuan ini bukan buaya dah naga tuan-tuan cinta break, cinta break, cinta break. Tuan-tuan, bila bercinta ingat tak tuan-tuan? Saya nak tanya tuan-tuan. Bawa pi dating. Pegang-pegang tangan. Pegang-pegang tangan ramai-ramai. Tiba-tiba dia kahwin dengan orang lain. <laughs> Ada tak benda macam ni berlaku pada tuan-tuan? Pegang tangan tuan-tuan. Cintaku padamu. Ha. Oh, naik motor tu kata kau apa buruk peluk batang nyur tadi tu, tu. Bukan main daring, bukan main manja. Kita kahwin tak dengan dia? Tak. Dia kahwin dengan siapa? Dengan member baik kita, tuan-tuan. Kita jumpa dengan member baik kita, kita bercerita pula pada dia. Ini bini hang ah. Ini awak aku dulu. Awaknya? Eh, Lunyai lah Kita bangga cerita ni tuan-tuan Bukan takut Kita bangga menceritakan ini Rupa-rupanya tuan-tuan Kita tak tahu Adakah Allah Ta'ala akan mengampunkan dosa-dosa kita yang lalu Melainkan kita minta maaf pada orang yang kita buat benda-benda yang macam tu Oh susah ni tuan-tuan Hak yang curi pun kita kena pergi jumpa Minta maaf saya lah yang mencuri motor tuan hari tu. Agak-agak boleh buat tak tuan-tuan? Kita rasa tak apa ustaz, nanti hari raya kita salam sebut je maaf zahir dan batin. Zahir pun boleh, batin tu dah masuk dah hak curi motor. Ulama kata tak cukup syarat. Ni yang Nabi kata kena risau tuan-tuan sebab tuan-tuan ya yang dirahmati Allah. Wa baina ajli qad baqiya la yadri kaifa Allahu sani'un fihi dan juga tempoh masa ketika yang masih berbaki ni Tuan-tuan yang -tuan umur 50 agak-agak boleh hidup sampai berapa tahun lagi? Siapa boleh jawab? Siapa kata dia boleh hidup sampai esok pagi angkat tangan? Takkan aku seoranglah. Ha? Siapa boleh confirm tuan-tuan can give is confirmation I will live until tomorrow? Lepas tu satu riwayat mengatakan Sina Ammar Al-Khattab pernah pergi jumpa dengan uh, Al-Amin Sun'ah Al-Amin penjaga Baitul mal Minta nak pinjam duit Penjaga Baitul mal ni Tanya pula Sina Ammar bila nak bayar Sina Ammar kata aku akan bayar sekian-sekian Penjaga pertama dia kata, apakah kamu, wahai Omar, boleh menjamin kamu hidup hingga se keesokan harinya? Atau sampai ke tarikh yang kamu janjikan? Tuan-tuan menangis, Sina Omar. Oh, ni tuan-tuan ya. Satu soalan yang kita kena rasa takut, tuan-tuan, kalaulah aku mati hari ni, malam ni. Mana tahu, tuan-tuan, pukul 12 sekarang, tak tahu. Bila mati, tuan-tuan, bukan 12, kalau pukul 12 dia tak akan jadi 11.59 dia tak akan jadi 12 satu minit 12 12 lah dan bila mati pukul 12 tuan-tuan saya bukan doakan tuan-tuan mati kalau matilah masa ajal yang telah ditetapkan agak-agak tuan-tuan taubat kita Allah terima tak orang nak bawa kita pergi kubur ni tuan-tuan agak-agak dalam kubur ini selesai tak kita dengan mungkar dan nakir ini yang Nabi sebut kena ada rasa khaw Takut di antara dua tempoh ni Yang telah kita lakukan masa kita muda tuan-tuan Serta yang sedang kita akan hadapi Apa dia? Ajal dan juga kematian Tentang mati Allah Nabi SAW Mengingatkan kita lagi Fal almar'u Al mar'u li nafsihi min nafsihi Maka hendaklah kita ini menambahkan bekalan untuk menyelamatkan kita di alam barzah dan di alam akhirat. Wa min dunyahu li akhirati dan buatlah perkara-perkara dalam dunia ini yang menguntungkan akhirat kita. Boleh tak tuan-tuan? Kalau dulu tuan-tuan kita banyak buat maksiat, hari ini kita gantikan dengan ibadat. Boleh tak tuan-tuan? Jangan rasa jemu tuan-tuan. Allah tidak akan jemu melainkan kita ni akan jemu kata nabi hatta tamalu la yamalu hatta tamal Allah taala tak pernah jemu menerima kita punya ibadat taubat kecuali kita yang rasa jemu tuan-tuan hmm? kalau boleh tuan-tuan gantikan dengan ibadat ibadat sunat qada mana yang mampu ustaz macam mana ustaz kalau saya tak sempat qada tiba-tiba mati mudah-mudahan Allah Ta'ala sempurnakan yang mana kita masih belum buat. Wa tamim taqsirana Ingat tuan ya? Ini yang disebut dalam doa. Nabi Ajar. Apa dia? Wa tamim taqsirana Ya Allah, sempurnakan. Apa dia? Mana yang kami belum sempat buat itu, kekurangan itu, kau ampunkan kami, sempurnakan ya Allah. Kami ini dimasukkan dalam syurga. Baik itu dalam ayat ni, tuan-tuan, Apabila kita bersembang dengan orang-orang dalam syurga Sebab apa aku ini dapat begini, dapat begini Kerana apa? Kerana ta'abi wal khawf Kerana keletihan yang aku dapat ketika di dunia Letih nak mengerjakan ibadat Letih nak nunggu habis kuliah maghrib ni sampai pukul Haa, 8, eh? 8.50 Letih, 8.51 ya Letih, Ha. ustaz ni tak letih ke bercakap? Aku dah letih dah ni. cuba letih, letih, letih. Ha. Kita kan suka merongok letih aku. Ha, letih, letih, letih ni tuan-tuan masuk dalam syurga Firdaus insya Allah. Apa lagi? Khauf, takut. Sebab itu tuan-tuan takut kalau memikirkan benda akhirat, amalan masih tak mencukupi. Itu namanya stres yang baik. Dia ada stres baik, good stres ada bad stres. Stres yang jahat ni apa stres yang Stres jahat ni kalau kita stres memikirkan bab-bab keduniaan. Stres. Tak kaya lagi. Hidup macam ni. Niaga macam ni je. Niaga ayok tepi jalan. Niaga ayah tepi jalannya. Bila nak buka restoran besar. Ni, isteri baru seorang je. Bila nak kahwin empat. Ah, ada juga nanti. Ni apa. Ha? Belum naik pangkat lagi. Ha, pangkat masih rendah. Ha, ni kereta masih lagi ya. Ha, kereta Toyota lama empat segi tu. Bila nak pakai ha, kereta apa Harrier, nak pakai Alphard. Tonton kalau stres itu dalam bab keduniaan, kita akan jadi stres yang mendatangkan penyakit dan menyebabkan kita tulul amal kata Nabi. Apa dia? Panjang angan-angan dan gua hal maut, kita tak suka mati. Tapi kalau tuan-tuan stres pada bab-bab Ibadat aku ni tak sempurna lagi ni Ibadat aku ni Masya Allah Sempat ke aku nak kodok Benda yang aku tinggal Semayang yang aku tinggal Puasa yang aku tinggalkan Sempat tak aku nak kodok ni Ni stres yang baik Ini namanya khauf yang baik Tuan-tuan diletakkan oleh Allah Ta'ala Dalam syurga Firdaus Insya Allah Dan apa lagi kata eh, Kata Allah SWT firman Allah SWT Inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin famanallahu alaina wa waqana azab ash sebab di dunia hari itu kami letih dalam membicarakan apa dia bagaimana nak menyelamatkan bagaimana nak menambahkan amalan bagaimana nak masuk ke dalam syurga wa waqana azab maka result dia apa keputusan dia apa yang kami dapat pada hari ini Allah taala telah menyelamatkan kami azab asmum daripada api neraka jahanam aduh lama mengatakan azab asmum ni tuan-tuan azab yang beracun api yang beracun iaitu neraka jahannam jaga tuan ya mudah-mudahan kita tak dapat ya kita tidak masuk ke dalam api neraka yang beracun azabnya yang pedih azabnya yang dahsyat azabnya tuan-tuan dan kata ahli syurga lagi inna min qablu nad'uhu kenapa kami diselamatkan daripada azab api neraka ini kerana kami di dunia hari itu sibuk beribadah kepada Allah taala saya ucapkan tahniah tuan-tuan yang ada pada malam ini saya doakan tuan-tuan termasuk dalam dialog ni dalam syurga ni nanti Masya Allah tuan-tuan mana tahu saya berjiran dengan tuan-tuan seorang ulama Al-Azhar di Mesir tuan-tuan masa saya di Mesir dia kata tasawur imagine sekiranya kamu dapat masuk jannah Firdaus yang di dalamnya itu ma'asid mal'anbiya wa'siddiqin ya? Eh? wassyuhada'i wassalihin bersama-sama dengan anbiya' au nabiyyin dengan nabi-nabi dengan orang-orang yang benar dengan orang yang mati syahid dengan orang yang a eh, salih ayat ni tuan-tuan kalau kita dapat masuk syurga yang dimasukkan itu dia kata masa kita tengok pada jiran sebelah tiba-tiba kita nampak satu orang manusia yang muka dia cantik putih merah-merah hidung mancung, dari luar, kita kata ini macam yang disebut dalam kitab hadis. Dia dah ni, dia dah ni. Siapa dia? Siapa dia tuan-tuan? Patah amin. Kok dia masuklah? Kita kata ini dah ni, dia dah ni. Tapi kita masih lagi rasa ragu-ragu. Kita pun tanya. Kita bagi salamualaikum. Salamualaikum. Man ant. Ni kata ulama' Azam. Kita tanya berjiran ni, siapa kamu? Man ant, siapa kamu? Tiba-tiba jiran sebelah tuan yang telah digambarkan oleh ustaz-ustaz ni nak bagi confirm lagi, dia menjawab ana Muhammad bin Abdullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila Profesor Al-Azhar ni sebut tuan-tuan menangis budak-budak kuliah. Ni. Sampai dia menyatakan bila kamu ada peluang yang sebegitu, fa madza sataf'al apa yang akan kamu buat Tentara mati Allah bangun seorang syekh Arab ni budak Arab ni jambang ni kan tuan, -tuan dai dia ni pun hitam bukan saja hitam datang aku tengok berlubang dai tak tahu sujud atas apa tah dia kata ya Rasulullah kalau dia kata wahai doktor kalaulah ini fursah ni yang diberikan peluang oleh Allah Taala pada aku Aku akan memeluk Nabi sallallahu alaihi wasallam dan aku akan menyebut kepada Nabi sebagaimana dialog yang saya baca tentang ayat Quran surah At-Tur ayat 25 hingga 28 ni di mana dunia hari itu aku dapat taat apa itu dapat letih dan aku sentiasa takut waspada dengan benda yang diharamkan oleh Allah Taala masyaallah aku dapat bersama dengan wahai Rasulullah tuan-tuan kalau nak rasa peluang bersama dengan Nabi dalam syurga nanti Hiduplah di atas muka bumi ini Dengan dua benda Letih, biar letih kita dunia tuan -tuan. Asalkan letih itu membawa kita ke syurga Yang kedua takulah tuan -tuan, Daripada melakukan perkara-perkara Yang diharamkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala Kalau tuan-tuan Kena penyakit dunia ni Karihal maut, takut mati Ni berat Lepas tu ada seorang pakar motivasi cerita Seorang kaya tuan-tuan kaya bilion eh Dia rasa dia tak boleh nak mati lagi Tapi doktor kata dia sakit Doktor kata setelah cek tuan-tuan Tuan didapati ada penyakit kanser Dan hidup tak lama Orang kaya yang tak boleh terima Tak boleh accept Dia tak boleh terima Dia kata doktor beritahu Beritahu apa ubat yang saya boleh beli Cakap saja Name it Set the price Aku bayar Doktor kata tak boleh Dah sampai masa dah. Anda ada lebih kurang tiga bulan. Dia tak boleh terima tuan-tuan. Sebab kari hal maut yang Nabi sebut ni. Dia benci mati ni. Tak boleh. Tak boleh. Doktor kata, -kata macam inilah. Depan hospital ni ada satu kedai boleh buat perawatan. Mimpi kedai tu minta pada dia perawatan mandi tanah. Oh tuan-tuan. Macam spa lah. Mandi tanah. Jadi orang kaya kata, oh boleh sembuhkan kanser saya dengan mandi tanah ni? Doktor kata tak. Mandi tanah tiap-tiap hari. Nanti bila mati masuk kubur, tak terkejut sangat. Pasti dah biasa dengan tanah mana. Nah, jangan jadi macam tu tuan-tuan. Wallahu alam bisawab. Terima kasih saya ucapkan kerana kita pun nak masuk ke solat isyak. Jadi malah kita berdoa kepada Allah. Agar Allah ni orang-orang beriman. Auzubillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Bi Hamdan yuafi na'amahu wa yukafi'u mazidah. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك وجهك وعظيم سلطان اللهم اجعلنا من المسلمين والمؤمنين والموقنين من المستغفرين من الشهداء والصالحين وحشنا أولاك رفقا يا رب العالمين والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا والعاص إن الإنسان الذين آمنوا وتوصى بالحق وتوصى بالصبر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته